Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so hari ni Aman nak tukar absorber.com. Aduh, lembut sangat. So bila absorber.com ni takut pakai lama-lama terlanggar lubang ke apa ke, takut koyak, koyak body, koyak tempat mounting semua tu kan. So tak elok lah. Kurang-kurangnya kalau ada yang second hand pun ambil je lah yang second hand, kalau tak ada modal macam Aman ni kan. Okay, so mula-mula kita akan longgarkan skru dululah macam biasa. Lepas tu kita buka mounting ni dulu. Lepas tu kita jet. Brake pad pun dah nak habis. Yang lama pakai spring spot. Tu yang second hand. Beli dengan Malik. Yang ini hidrolik bukan gas. Okey, lepas tu kita masukkan clamp ni supaya dia jadi pendek untuk masuk dalam ni lah. Absorber ni kalau tak boleh nak ikat kat sini. Alright. Kalau pakai gun senang. Dia pakai apa, gerak-gerak pendek terus. So ni dah sini, belah sini pula. So alang-alang kita tukar absorber, kita tukar mounting dia sekali lah. Tukar yang Alza punya. Dia orang kata Alza punya ni sterilengan sebab ada mounting, ada bearing. Alright, jom kita test. Macam tak nampak je dah petang kan. So masukkan aja skru ni nut balik. Okay, so ni dah pasang mounting Alza. Fuh, penat. Adventure sikit. Okey, dah siap sebelah. Hari dah nak hujan ni. Pasang pun sama. Masukkan dulu. Naik atas. Dekat skru atas dulu. Sebagai risk. Dekat skru camber bawah. Okey, dah siap. So kita ketatkan nut tayar dulu. So alang-alang dah buka semalam, Aman spray Calico terus lah. Spray kali hijau. Semua sekali spray je dengan dis-dis ni. Nanti dah break, dia padam lah. Sebab semalam pakai spring standard, dia tinggi sangat. Tinggi ni kucing boleh tidur kat atas. Ni pun kucing boleh tidur lagi. Tapi tak nak lawat macam dulu kan. Okey lah ni. Sebab ni dia pakai mounting Alza ni, so dia tinggi sikit. Okey, jom kita test. Okey, jom kita mula test. Steering pun ringan sikit sebab pakai mounting Alza kan. Ni dah power steering ni. Dia orang kata kalau power steering kelajuan tinggi, dia jadi ringan sangat. So kena try dululah sehari dua tengok macam mana kan. Jom. Okey, sudah sedap balik. Tapi agak berdenting eh. Sebelum ni pakai absorber LC dan spring spot. Lembut sikit. Absorber kancil ni dengan spring spot rasa berdenting sikit. Oh,
Oh. Satu jari pun macam ringan sangat. Oi, corner. Oi, oi, brake. Oi. Ringan sangat ni. Sebab power steering elektrik kan. Kalau enjin lain power steering minyak. Kalau boleh